buat muamalat pun sama. Kena ikut hukum betul. Kalau mana kata muamalat yang diharamkan kena tinggal. Riba apa mai. Walaupun dunia hari ni dunia kapitalis, kita tak ada keluar 100% daripada dia. Tapi masih adalah ruang-ruang yang kita boleh kita boleh ikuti. Hari ni tuan-tuan nak ambil insurans, ambil Islam. Nak ambil loan anak-anak kita nak beli kereta baru kerja, jangan ambil konvensional tuan. Ambil Islam. Oh, Islam ni pun sama juga ustaz. Kan? Interim juga. Memanglah zahirnya fikir macam tu. Tapi sekurang-kurangnya adalah dia punya sistem tawaruk yang dia pakai yang boleh kita walaupun tidak ada 100%, tapi sekurang-kurangnya sebab ulama dah letak kaedah bila berhimpun dua benda yang haram, cara yang paling ringan mudarat itu dia panggil akhafu dararan dalam usul. Kita ada dua makanan yang kita nak. Kita pergi contohlah keluar pergi padang pasir, tak ada makanan. Yang ada dua je, satu babi, satu biawak. Mana satu lagi tu? Boleh makan mana-mana. Oh, dah mudarat. Kan? Ad-darurat tu tubiful mahzurat. Darurat ni boleh mengharuskan yang haram. Betul. Tapi dia diikat dengan kaedah yang lain. Dia panggil mengambil yang paling ringan mudarat. Babi tu memang dah sah-sah halal haram dah. Allah Allah sebut dalam Quran direct. Lah mukhizir. Tak boleh. Tapi biawak ni dari sudut keji tu kuranglah sikit. Lepas tu masih ada perbahasan fuqaha, ada yang kita harus, ada yang kita tak harus. Ha, maka yang tu kan? Kalau mudarat lah. Saya sambunglah dalam konteks ini. Memanglah kata sistem dua-dua tu dilihat. Cuma hak ni form dia tu bagi Islami sikit. Adalah kaedah dia tu kan? Tuan-tuan beli kereta dengan bank Islam, tuan-tuan sebenarnya tak buat pinjaman dengan mereka. Tuan-tuan beli kereta itu secara ansuran dengan mereka, tapi dengan harga yang tinggi sebab dia pun nak keuntungan atas dasar. Walaupun dia tidaklah mungkin taklah Islami 100%, tapi ke arah itu jadi kita kuranglah sedikit daripada ambil konvensional. Dah tentu-tentulah kita tuan kadang-kadang kita duduk minta dengan Allah, minta Allah Ta'ala tak bagi dia sebab riba. Sebanyak buat riba, riba ni besar-besar, tujuh dosa yang besar tu salah satu riba. Hak lain kita tak masuk dalam tujuh yang besar tu, riba masuk. Jadi kita kena elak, kita tak makan riba, tapi kita bersyubhat dengan orang-orang yang riba. Kita kena tinggal. Benda ni kita kena ambil ubat ya. Anak-anak kita nak ambil loan, jangan bagi dia ambil konvensional. Kita kena bagi tahu dia. Kita tahu ahli baca surah.